acid with alkaline. Okey. Lepas tu kita dah habis buat persamaan betul ke? Persamaan yang ni semua dah buat kan? Dah ke belum eh, cikgu? Dah. Dah, okey. So kita start dengan alkaline lah. Okey. Benda dia sama je. Sama je konsep dia. Kita buat amalan ni kita ada persamaan sikit untuk alkaline. Lepas tu kita banyak mengira. Okey, cikgu cuba habiskan mengira untuk bab acid base. Okey, supaya next kita boleh masuk bab garam dah. Okey, so kita tengok kat sini. Chemical properties of alkaline. Jap. Okey. These chemical properties can be used to identify the presence of an alkaline. Ada tiga persamaan yang kita boleh guna untuk tindak balas alkali. Yang pertama, reaction of alkaline with ammonium salt. Okey. Yang kedua, reaction of alkaline with metal ion. Dan yang ketiga, reaction of alkaline with acid. Okey, kita try buat sama-sama. Okey, ni yang pertama dulu. Reaction of alkaline with ammonium salt. Okey. Kalau alkali campur dengan ammonium salt, kita akan dapat salt lah, itu confirm lah kan? And then kita akan dapat ammonia gas dengan H2O. Kita akan dapat tiga benda tu. So kita try dulu yang pertama. Apa formula ammonium sulfate? Siapa boleh try? Ammonium sulfate. Ammonium NH4+. Sulfate SO42-. So apa formula yang kita dapat? N dalam bracket NH42. NH4 bracket 2SO4. Okay, good. Plus potassium hydroxide. KOH. KOH. Okay, good. Aero. Okay, macam mana nak dapatkan salt dia? Macam mana nak dapatkan salt dia? Okay, ingat satu je. Ammonium ni dia akan bagi ion sulfate. So, ion sulfate, ion negatif. So, dia akan tertarik dengan yang positif. Okay. Ammonium ataupun ammonium sulfate ni dia akan bagi ion negatif. So, negatif akan tertarik yang positif. So, apa kita dapat? K plus dengan SO42 minus kita akan dapat? K2SO4. K2SO4 plus, okey, yang belakang ni sama je, semua sama. Kita dapat ammonia dengan air. NH3 plus H2O. Macam tu lah. Okay, cuba tengok dah balance ke belum, nak letak nombor apa di mana. Dua depan K. Dua depan KOH. Okey, betul. Lagi. Ammonium ni ada dua. So, kita letak dekat sini dua. Okay, cuba kita check hidrogen dia cukup tak? Hidrogen kat depan ni ada berapa? Kat sini ada berapa? 4 kali 2 ada? 8. 8. Dekat sini 2 kali 1 ada 2. So, total up kita ada 10. So, dekat sini dah ada 6. So, lagi berapa? 4. Lagi 4. So kat belakang ni kita letak 2. Nak check lagi betul ke tak betul ni. Kita try pula check oksigen. Betul tak oksigen? Oksigen kat sini ada 4. Dekat sini 2 kali 1 ada 2. So 4 tambah 2 ada 6. So dekat asid sini ada 4. Dekat belakang 2 kali 1 ada 2. Okey. Betul tak tu? Siap dah. Okay, kita try B. Okay, calcium hydroxide. Apa formula calcium hydroxide? Calcium Ca2+. Hydroxide OH-. So, dapat apa? Ca bracket OH2. Okay, CaOH bracket 2. CaOH bracket 2 plus ammonium chloride. NH4 plus Cl minus dapat? NH4Cl.
Okay, good. NH4Cl. Okay, kita ingat tadi amonia mesti bagi yang ion negatif. Amonia mesti bagi ion negatif. So, negatif tertarik dengan yang positif. So, kita dapat apa? Calcium Ca2+. Klorida Cl-. So, dapat? CaCl2. CaCl2. Okay, hasil sampingan dia? Dua benda tu? NH3+H2O. Okay, balance ke belum? Chloride ni ada dua ni. So, kita letak kat depan dua. And then, nitrogen jadi dua. So, kat sini kita letak? Dua. Dua. Okay, apa lagi? Hydrogen. Cuba tengok hydrogen. Kat sini ada berapa hydrogen? Satu Dua. kali dua ada dua. Kat sini dua kali empat ada lapan. So, total up jadi 10. Dekat belakang, 2 kali 3 ada 6. So, lagi 4. Kita letak depan ni. 2. Dua. Okay, check oksigen betul tak? Oksigen ada berapa kat depan? 2. 2. Dekat belakang? 2. 2. Selesai. Okay, cuba buat C. Cuba buat C. Terus bagi saya jawapan je. Tengok. Orang ni laju. Bagus. Cuba buat C. NH4CN. Okay, NH4Cl. Okay, plus? NaOH. NaOH. Aero. NaCl. Very good. NaCl plus? NH3. NH3 plus? H2O. H2O. Okay. Dah balance belum? Hidrogen ada berapa dekat bahan? 5. 5. Ada 5 dekat awak punya produk pun ada 5. Oksigen 1, 1. Okay. Sama. Equal pun. Alright. Semua samalah. Semua dah equal dah. Okay. Last D. BA bracket OH2. BA bracket OH2, okay. Plus? NH4NO3. NH4NO3, aero. BA bracket NO3. BaNO3 2, okay. NH3. NH3 plus? H2O. Very good. Okay, balance kan? Dua dekat depan NH4NO3. Okay, dah ke? Hidrogen. Hidrogen ada berapa ni? Kat sini ada 2, kat sini ada 8, so 10. Kat sini ada, sini tak ada hidrogen eh. Sini, sini ni macam nak samakan? N ada kena letak tak dulu kat sini? Letak 2. Letak 2. Bila kita letak 2, hidrogen kita jadi 6. So kita tak cukup lagi 4, kita letak sini 2. Confirmkan. Kita semak oksigen kita pula. Oksigen kat sini ada 2. Okay, dekat belakang, nombor 2 ada kat depan tau. So, jangan lupa darab. So, 2 kali 3, 6. So, 2 campur 6, 8. Okay, dekat sini 3 kali 2, 6. 2 kali 1, 2. Okay, cukup. Bila cikgu tak guna pen warna lain tu, dia nampak macam sama macam kan. So, cikgu kena tukar-tukar warna lah baru nampak. Okay, selesai. Okay, yang ini jarang-jarang ada tapi kita tengok juga eh. Kalau soalan macam ni, reaction of alkali with metal ion, sodium hydroxide and NaOH. Okay,
Okay, tambah dengan Mg2+. Dia tukar yang ini je. Sekejap eh. Mg2+, dia take over tempat Na+. Itu je. So, awak akan dapat apa? Mg2+ dengan OH-. Sebab dia buang ni. Dia buang Na+ ni. Na ni akan tersingkir macam ni. Dia akan tersingkir. So, Mg2 plus dengan OH minus, awak akan dapat MgOH bracket 2. Ah, daripada NaOH, awak terus jadi MgOH bracket 2. Dia tukar partner ion positif dia tu. Itu je untuk yang nombor 2. Jarang-jarang ada. Sebab tu soalan pun ada satu je saya jumpa. Itu pun dalam buku teks. Okay, yang ini standard. Kita dah buat dah hari tu. Dekat bab asid. Kalau asid campur alkali, kita akan dapat apa? Asid plus alkali, kita akan dapat salt dengan, siapa ingat? H2O. Yup. Kita dapat H2O. Okay, try. Siapa tak try lagi? Ke semua orang dah try? Potassium hydroxide? KOH. KOH plus? HCN. KCN, aero. KCL. KCL plus? H2O. Okay. Alright, last one. Lepas ni tak ada persamaan dah. Satu lagi. Pergi. Sodium NaOH. OH. NaOH plus? HNO3. HNO3, aero. NaNO3. NaNO3 plus? H2O. H2O. Okay. So, dah balance dah tu? Alright. Siap. Okay. Habis dah. Untuk chemical properties of acid and alkali. Okay. So, sekarang kita masuk pengiraan. Pengiraan, make sure ada kalkulator eh. Kalkulator. Okay, kita tengok sikit apa pengiraan yang ada. Okay, yang pertama tentang concentration of acid and alkali. The concentration of a solution equal to the quantity of solute in 1 dm cube of solution. Maksudnya kepekatan sama dengan kuantiti bahan yang terlarut yang ada dalam 1 desimeter padu larutan. Okay. The quantity of solute can be measured in grams or moles. Ada dua cara kita nak kira. Sama ada dalam unit gram ataupun dalam unit mole. Okay. So, cikgu dah tuliskan dekat sini dua formula yang kita boleh guna untuk kira concentration. So, bila dia kata concentration dalam GDM, maksudnya dalam gram per isi padu, so dia punya formula mass over volume. Mass bagi dengan volume. Dengan syarat mass dalam gram, volume dalam desimeter. Okey, kalau soalan minta gram per desimeter lah. Kalau soalan minta concentration dalam mole, mole per desimeter, so kita kena guna persamaan, kita guna formula number of mole divide by volume of solution. Ada dua lah. Tengok soalan ni nak macam mana. Okey? Alright. Satu lagi yang awak kena tahu ialah kadang-kadang soalan kata calculate the molarity. Ni, molarity. Molarity ni apa? Molarity ni yang ni. Yang ni. Concentration dalam unit mole per isi padu. Dia adalah molarity. Okay. Alright. Kita try tengok. Okay. So, kesimpulan. Okay, kesimpulannya concentration. Ha, dia tak bagi cikgu nak highlight. Dia tak bagi dah. Selamatlah korang. Okay, concentration ada dua tadi. Kita ada GDM ataupun mol DM3. Mol DM3 sama juga nama dia molarity. Ha, okay. Alright. So, lagi satu perkara, kita boleh tukar daripada GDM kepada mol DM. Ataupun soalan bagi mol DM, kita nak tukar kepada GDM pun boleh. Ha, ni rumus dia. Okay. Kalau GDM cube nak tukar kepada mol DM cube, kita bahagi dengan JMR, GC molar, molar mass. Okay.
GDM nak pergi mol, DM cube kita bahagi dengan JMR. Okey. Tapi kalau daripada mol nak pergi kepada GDM, kita kena darab dengan JMR. Nah, ini dia punya formula lah. Nah, ini formula pertama yang kena hafal dulu. Okey. Alright, kita start mengira. Kita start mengira. Okey, cuba kita kira yang pertama. Okay, ada kertas conteng tak? Okey, kita tengok soalan. Okey, kita ingat, formula yang atas tu eh. Okey. 7 gram of potassium hydroxide is dissolved in distilled water to form 250 cm³ of solution. What is the molarity? Ha, dia nak molarity. So, kalau molarity mesti dalam unit mol desimeter negatif 3. Tapi kita ada gram. Ha, so, apa step pertama kita kena buat? Kita kena kira dulu kepekatan concentration in GDM 3. Kita kena kira ni dululah. Sebab ini info yang kita ada. So, G kita 7 gram. Bahagi dengan isi padu kita dalam cm cube. Tapi unit kita dalam dm cube. So apa kita kena buat dulu? Bahagi dulu dengan 1000. Divide by 1000. Nah, baru masuk kat bawah. So 250 bagi 1000 dapat berapa? 0.25, betul? Betul. Betul. Ah, okay, tekan kalkulator dapat apa? 28. Dapat 28. Okey, dapat 28 GDM negatif 3. Okey, kita dah dapat yang sini lah. GDM negatif 3. Kita nak molarity. So, kita kena darab dengan molar mass. So, macam mana nak kira molar mass? Kita kena tahu formula lah. Dia bagi potassium hydroxide. So, apa formula potassium hydroxide? Apa formula dia? Ha? KOH. Okay, kat sinilah kita akan start kalau kita tak hafal formula. Korang tak ada masalah. Alhamdulillah. Seronok cikgu. So, okay. KOH 39 tambah 16 tambah 1. Okay, tekan kalkulator. Dapat berapa? 56. Okay. And then, barulah kita kira kepekatan in okay, mol DM negatif 3 ataupun molarity lah. So, saya nak kira molariti tadi 28 times 56. Okay, dapat berapa? Times ke bagi? Eh, bahagi. Salah Cikgu Teresa. Bahagi kan? Molariti ni Allah. Sorry adik. Okay, bahagi. 28 bagi 56 dapat 0.5. Mol DM negatif 3. So, jawapan dia D. Okay. Alright, kita try lagi. 45. The molarities of solution of sulfuric acid is 2.0. Mol DM negatif 3. What is the concentration of the acid in GDM? Ha, dia dah bagi mol. Dia nak cari dalam GDM. So, kita kena darab dengan JMR. Okay. So, JMR untuk asid sulfuric. Apa formula asid sulfuric? H2SO4. H2SO4. So, 2 plus 32 plus 4 times 16. Okay, berapa? 98. 98, okey. Dah dapat JMR, barulah kita boleh kira dia punya tu 2.0 times 98. So, dapat 196. 196. Okey. Alright. Itulah. So, ini formula untuk perkara yang pertama iaitu tentang kepekatan. So, kita review balik. Ada dua. Sama ada GDM 3. Ataupun mol DM 3. Mol DM 3 tu sama juga dengan molar reti. Okay. Selesai tentang kepekatan. Okay. Seterusnya. Okay. Relationship between number of moles
with molarity and volume of a solution. Ha, waktu kita belajar bab chemical formula, kita ada kira juga tentang bilangan mol kan? Kalau ada jisim, jisim bahagi dengan apa? Ingat tak? Molar mass. Bahagi dengan molar mass. Okay. Mass divide by molar mass. Okay, kalau isi padu? Molar volume. Molar volume. Ada dua molar volume sama ada room temperature or STP. Room temperature 24, STP 22.4. Okay, so tu dekat bab depan. Bila kita masuk bab asid, kita dapat lagi satu formula untuk kira bilangan mol. Okay. So formula dia adalah MV divide by 1000. M tu adalah molarity, V adalah volume bagi dengan 1000. Okay, kita try. What is the number of mole in 100 cm cube of 1.5 mole dm negative 3 of nitric acid? Ha, so kita kira je lah. N sama dengan MV divide by 1000. M is molarity 1.5 times 100 divide by 1000. Okay, berapa? 0.15. 0.15 betul eh? Dapat? Okay, nombor 39. Okay, cuba try. Nilai M yang mana satu? 0.5. Times 100 divide by 1000. Okay, dapat berapa? 0.05. Semua orang dapat ke? Dapat. Dapat. Cikgu tak laju kan sebab korang memang pandai. Cikgu lagi pun korang faham je. Sedih. Okay. Selesai kat situ. So kita dah ada dua formula tadi. Yang pertama tadi GDM, ODM. Lepas tu bilangan mol. Okay. Kita sambung lagi tentang standard solution. Apa itu standard solution? Larutan piawai. A solution in which its concentration is accurately known. Maksudnya, contohlah masa kita nak buat eksperimen kan. Kita nak 0.1 mol DM negatif 3. Itu standard solution lah. Kita tahu kepekatan yang kita nak guna. Okay. Can be prepared by using volumetric flask. Nah, inilah contoh volumetric flask. Gambar yang kat tepi ni. Okay, kenapa guna volumetric flask? Sebab isi padu dia lebih jitu. Katakanlah kita nak guna, kita nak bina 500 ml isi padu. So, kita gunalah saiz yang 500 ml. Sebab dia dah ada ni lah. Tanda senggatan ni. Kalau bahasa Inggeris apa? Apa benda korang? Ingat tak tanda senggatan bahasa Inggeris? Apa benda ya bahasa Inggeris dia? Kalau bahasa Melayu ada tanda senggatan. Skill. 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 Skill tu skala. Apa? Nanti kita tengok tau. Nanti cuba tengok buku. Sebab cikgu buku teks bahasa Melayu. Ini cikgu acah-acah je ni. Bahasa Inggeris. Adalah. Tak adalah. Bengong benar cikgu. Okay. So, untuk prepare standard solution ada macam-macam kaedah. Okay. Salah satunya melalui dilution method. Pencairan. Okay. Preparation of solution by dilution method. Apa maksud pencairan? Maksudnya daripada satu kepekatan, contohlah 5.0, kita nak dapat 2.0. Maksudnya dia lagi cairlah. So kat situ lah maksudnya dia preparekan standard solution by dilution method. Kita nak cairkan larutan yang sedia ada. And then dia ada dia punya sifir dia, formula dia. Ini dia formula dia. Formula of dilution method. Okay. Adding water to a concentrated solution, change the concentration of the solution but does not change the amount of solute present in the solution. Maksudnya bila nak buat dilution, kita tambah air untuk mengurangkan ataupun mengubahkan sesuatu kepekatan larutan. Okay. Formula yang kita pakai
M1 V1 equal to M2 V2. Apa itu M1? Molarity of solution before water is added. Maksudnya kepekatan asal dia berapa. Okay. And then V1 volume of solution before water is added. Isi padu awal lah. N2 V2 molarity dan isi padu akhir. Selepas air suling ataupun distilled water tu telah ditambah. Okay, cikgu bebel-bebel pun tak cuba mengira, tak boleh nak faham. Okay, kita cuba mengira. When 10 cm cube of 0.5 mole DM negative 3 NaOH is dilute with water, 200 cm cube. The concentration of NaOH solution is? Maksudnya apa? Kat sini, yang ini adalah isi padu awal. Ini adalah isi apa molariti awal. Selepas dia dilute kan, dia dapat isi padu 200, isi padu 100 and then dia suruh kira kepekatan akhir tu berapa. So kita masuk je dalam formula. M1 V1 M2 V2 M1 tadi 0.50 V1 10 M2 nak cari, V2 100. Ha, okey, tekan kalkulator dapat berapa? 0.05. 0.05 mol DM negatif 3. Okey. Oh, ni SBP mid year. Okey, ni pula. Still water is added to 20 cm cube of 1.0 mol DM negative 3 sodium hydroxide solution to produce 250 cm cube of sodium hydroxide solution. What is the concentration of the sodium hydroxide solution produced? Pun sama. M1 V1 equal to M2 V2. Okay, M1 berapa nilai dia? 20. 20? No. 1.0. Yes. 1.0 times 20 equal to M2 times 250. Okay. Berapa? 0.08. 0.08 more DM negative 3. Okay. Alright. Kita masuk part neutralization. Neutralization dah dengar dah sebelum ni dekat bahagian asid dan base. Sebab apa? Reaction between acid and alkali to produce salt and water. Benda yang sama je. Kita dah belajar awal-awal tadi. Awal-awal hari tu, kelas hari tu. So acid campur base dapat salt and water. Sama ada base ataupun alkali, benda yang samalah. Okay, apa maksud alkali tu? What is mean by alkali? Chemical substance that ionize in water to produce? Hydroxide ion. Kalau base, chemical substance that react with acid to form? Salt and water. Salt and water. Okay, kita tengok soalan 48. Diagram 9 shows dental, apa tu? Carriers case by the reaction between lactic acid produced by the bacteria in human mouth with the animal. Tooth animal is a base. What is the name of the reaction? Kita nampak je acid lactic tu, lactic acid tu dengan base, confirm lah. Tindak balas penutralan. Okay, ni soalan kebat lah ni. Dia bagi diagram, dia suruh kita teka. So kalau kita ingat asid campur alkali je mesti penetralan. So teruslah kita pilih A. Okey, 49. Awak bagi jawapan lah. Ibu pula bagi jawapan. Which substance neutralize a solution with the pH value of 4? 4 tu apa? Asid ke alkali kalau 4? Asid. So mesti nak alkali ataupun base. So mana satu? Sodium chloride.
Sodium chloride? No. Sodium D. chloride, so. Ah. So tak boleh B. Sodium hydroxide. Ah, sodium hydroxide. Okay. Hydroxide, yang ada hydroxide, yang ada oxide itu dia adalah base dengan alkali. So dia boleh bantu untuk menetralkan asid. Sodium klorida tu dia adalah garam. Bila garam dia adalah neutral sebab dia hasil tambah asid campur alkali. Okey, 50. Nampak tak? Okey. The following equation represent a neutralization reaction. Okay, acid plus base equal to salt and water. Which pairs are reactant in neutralization reaction? Yang mana satu, acid plus base? Nombor satu tu betul ke salah? Betul. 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 Okay, sebab ada hydroxide. Okay, betul. Acid pun ada. Okay, nombor dua. Betul. Betul, ada asid, ada oxide. Oxide tu base lah. Dia perlu kita mesti hydroxide ataupun oxide. Okay, nombor tiga. Salah. Nombor tiga. Salah. Salah. Okay, salah. Sebab apa? Tak ada hydroxide, tak ada oxide. Ada kalsium karbonat. Benda ni memang wujud. Dia nak balas antara asid plus metal karbonat, metal karbonat memang ada kan? Kita dah belajar itu. Tapi dia dapat salt H2O plus CO2. Ha, dia tak menjawab apa yang dia nak kat sini. So nombor tiga tu salah. Nombor empat pun salah sebab ada karbonat juga. So jawapan dia satu dan dua. Okay. Bawah 51. Pair of substance represented by the following formula with result in a reaction. Yang manakah boleh bertindak balas? HCl plus KOH. Boleh tak? Asid campur KOH. Ada tak tindak balas tu? Anak-anak? Anak? Ada tak Alia? Ada tak tindak balas antara asid dengan alkali? KOH ni ada tak? Ada. Ada. Sebab ni asid dengan alkali lah KOH. Asid dengan NaNO3 ada tak tindak balas tu? Tak. Tak ada. Macam tu lah. Ni asid dengan CuSO4 ada tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Macam tu. Yang ni asid COOH, asid lemah. Ingat tak asid lemah dengan NaOH. Ada tak? Ada. Ada. So jawapan dia 1 dengan 4. Apa definisi asid lemah? Acid that ionized partially in water to produce low concentration of hydrogen ion. Contoh untuk identify weak acid yang ada COOH-COOH ni. Okay? Alright. Oh, nak habis dah lah. Okay. Ini adalah formula untuk penutralan. Kalau tadi dilution, pencairan, kita guna M1V1 equal to M2V2. Kalau untuk penetralan, neutralization, kita guna MAVA divide by M2V, MBVB sama dengan A per B. Kita guna yang ni. Okay. Apa maksud A ni? A ni apa? B ni apa? A tu anja, B ni baby. Tak. A ni acid. Acid, concentration acid. BA ni volume acid. Kalau B, base ataupun alkali lah. So, M adalah concentrated alkaline. V adalah volume untuk alkaline. A per B, yang ni. A per B ni adalah bilangan mol yang kita dapat pada
persamaan. Sebab itulah kita kena pandai tulis persamaan. Kita kena pandai imbangkan dia. Supaya kita boleh jawab soalan yang last kali ni lah. Ini bahagian terakhir untuk asid dan base. Okay, kita tengok yang pertama dulu. Mesti kena buat persamaan dulu. Okay, cikgu tunjuk dulu yang pertama eh. A diprotic acid H2X has a concentration of 1.0 mol Dm negative 3. So, ini adalah Ma. Kenapa Ma? Ini adalah molarity acid. Okay. What is the volume of H2X? So, kita kena cari Va. Needed to neutralize 25 je kan? Dia ada terhilang kosong ni. 25 cm³ of 1.0 mol Dm negative 3 sodium hydroxide solution. So, ini adalah Vb dengan Mb. Okay. So, formula kita tadi MaVa per MbVb equal to A per B. Ma 1.0, Va nak cari Mb 1.0, Vb 25. Sama dengan A per B. A per B kita kena buat persamaan. So, H2X plus NaOH. Kita dapat apa? Siapa boleh teka? Apa salt yang kita dapat? NaX. Okey, NaX. Wan Khaira teka NaX. Ada orang lain? Jawapan lain? Ada tak? Okey, cikgu tunjuk eh. Okey, kalau kita tengok kat sini H2X, maksudnya dalam ni kita ada H+. Dua ni mesti datang daripada X. Sebab tu bila dia darat silang tu dia jadi H2X. So, X ni adalah X tu negatif. Betul tak? Sebab bila H plus dengan X tu minus, dia darat silang dapatlah H2X. So, bila X tu minus Na plus, so kita akan dapat Na2X. Kat situ kita cuba tengok eh. Okey, lepas tu dia punya hasil sampingan dia apa? H2O. Plus alkali dapat salt and H2O. H2O, very good. Okey, lepas tu kita balancekan dia. Balancekan nak letak apa di mana. Natrium ada dua ni. So, kita letak? Dua dipain NaOH. Okay, very good. And then, hydrogen ke X ni ada apa-apa lagi tak nak buat? Dah balance. Dah balance ke? Cuba tengok betul. Dekat belakang jangan lupa tengok tau. Cuba tengok hydrogen. Hydrogen kat sini ada berapa? Dua. Dua tambah kat sini ada dua. Tambah dua dekat depan H2O. Kat sini ada dua kan? So, kita ada empat. So, kat sini kita ada dua. So, kita kena letak dua. Walaupun benda dekat belakang ni tak efek pun pengiraan kita. Tapi, cikgu nak awak sentiasa balancekan. Tak nak nanti kan awak terbiasa tengok bahagian depan. Awak lupa nak tengok bahagian belakang. Sebab benda tu memang selalu terjadi. Okay. So, berapa nilai A kita ni tadi? Kita tengok kat depan ni, depan formula asid ni tadi. Bila tak ada nilai, maksudnya dia adalah satu. Okay. Per B kita tengok dekat alkali kita tadi. Ada nombor dua. So, dia adalah dua. Okay. Lepas tu kita perkotak-katikkan rumus. Gereng-gereng-gereng. Darab. Naik atas darab. 1.0 darab VA darab 2. Dapat 2 VA. 1.0 darab 25 dapat 25. So, VA sama dengan 25 bahagi 2. So, dapat 12.5. Boleh? Okay. Boleh. Okay, kita try. Yang ni cikgu bagi. Cikgu ada sediakan banyak sikit lah. Sebab ini je yang last untuk buat acid base ni. Okay, cuba try ni pula. Ini dia dah pusing sikit.
Which sodium hydroxide solution neutralize 10 cm cube of 0.5 mol Dm negative 3 sulfuric acid? So kita dah ada Va, kita dah ada Ma. Okay, sodium hydroxide kita tak bagi apa-apa lah. So kita pilih antara kat sini. Okay, so kalau kita masukkan formula MaVa per MbVb equal to A per B. Okay, buat persamaan dulu. Dia bagi sodium hydroxide. Formula sodium hydroxide. NaOH NaOH plus sulfuric acid. H2SO4. H2SO4. So, kita dapat apa? So, kita apa? Na2SO4. Na2SO4 plus hasil sampingan? H2O. H2O. Okay. Balancekan dia. Natrium ada 2. So, kat depan ni kena letak? 2. 2. Okay. Lagi kat mana lagi nak letak? Kat mana lagi? Hidrogen? H2O letak 2. H2O ni kita letak 2. Okay, baru kita tengok persamaan. Ma 0.5 darab 10 bahagi dengan, ni kita nak cari, MbVb kita nak cari. Equal to 1 over 2. Okay, perkotakkan ni rumus. 0.5 darab 10 darab 2 berapa? Eh, darab 10 apa? 10. 0.5 darab 10 darab 2 berapa? 10. 10. Okey, 10 sama dengan MbVb darab 1, MbVb lah jawapan dia. So kita nak cari nilai 10. So kita kenalah darab satu-satu. Sebab ini adalah V, ini adalah M. So, nilai MV ni mesti dapat 10. Okey, 5 darab 0.5 berapa? 2.5. 2.5. Okey, salah lah tu. Tak nak. Okey, B. 10 darab 0.5. 5. 5. Salah. C. 10 darab 1. 10. 10. Depan dia. Boleh tak? Boleh. Boleh. Okey, 50. Okey, ni buat sendirilah. Pandai je korang ni. Okey, cuba try. Cikgu ni cakap cuba try. Lepas tu cikgu juga yang buat. Ada yang dapat jawapan? Mana nama korang itu eh? Oh, ada dah. Cikgu jawapan dia 10 ke? Jawapan dia 10. Betul? C. Semua orang dapat ke? Is? Is dapat tak? Okay, semua orang mengira. Dapat tak? Tak dapat, cikgu nak tunjuk. Cikgu boleh tak tolong tunjuk? Boleh. Okay. The following equation represent the neutralization reaction
between barium hydroxide and hydrochloric acid. Okey, ni bertuah lah ni sebab dia dah bagi persamaan, kita tak payah nak buat dah. Okey. What is the volume of 0.5 mole hydrochloric acid needed? Okey, dia suruh cari VA. MA dia dah bagi. Okey, to neutralize 25 cm cube ni VB 0.1 mole barium hydroxide. Jadi sebenarnya kan bila awak nampak je perkataan neutralize, confirm persamaan dia mesti MAVA per MBVB equal to A per B sebab keywords neutralize tu. Kalau dia kata dilution, kita guna kaedah tadi. Okay, ataupun kalau dilution tu dia guna perkataan adding water, tambah air. So bila tambah air tu pencairan lah. Automatik kita guna M1B, 1 yang tadi lah. Okay, so molarity MA, MA ni dia dah bagi 0.5. VA nak cari. MB 0.1. VB 25. Okay, A per B tengok daripada bahan ni ha. A adalah asid. Mana satu asid? Yang ini, yang depan ni. So, berapa nilai kat depan dia? Ada 2. Sebab tu kena tulis 2. Okay, per base adalah alkali yang ni. BAOH bracket 2. So, berapa nilai kat sini? Kalau tak ada nombor, maksudnya 1. 2 per 1. Lepas tu kita darab. Naik kat sini darab. Naik sini darab. So, 0.5 darab VA darab 1. So, dapatlah 0.5 VA. 0.1 darab 25 darab 2. Berapa? Tekan kalkulator nanti. Dapat 5 ke? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Dapat 5. So, VA equal to 5 divided by 0.5. Dapat? Okay. Nah, gitu. Okay, kita try lagi. Sekejap. Okay, ni pula. The following chemical equation shows the reaction between sulfuric acid and sodium hydroxide. Okay, H2SO4 dia dah bagi persamaan. Nah, cantiklah. Senang, tak payah nak fikir lagi dah. Okay, what is the molarity of sulfuric acid? Molarity. So, MA sebab acid. Okay, use 100 cm cube of the acid. Okay, ni VA. Neutralize. Nampak dia neutralize? MAVA. Or MBVB. Okay, 0.04 mole of sodium hydroxide. Ni dia bagi mole pula. Macam mana nampak ni? Siapa step pertama nak kena buat dulu? Dia bagi mole. Sekejap eh. MAVA per MBVB equal to A per B. Kalau kita ingat tadi, apa formula bilangan mol? Apa formula bilangan mol tadi? Siapa ingat? Mol DM3. Apa formula kat sini tadi? M apa? Formula untuk kira bilangan mol, ingat tak? MV. MV bahagi 1000. Ada kan tadi kan? So sekarang ni untuk NaOH, bilangan mol dia dah bagi. Dia dah bagi kat sini 0.04. So boleh tak kita nak cari nilai MV yang bawah ni? Bolehlah kita masukkan dalam formula ni. Ini dah jadi aras tinggi sikit lah. Aras aplikasi. So kita dapatlah nilai MV untuk NaOH. Jadi nak dapat 0.04 darab 1000. So dapat berapa? 80 eh. Betul? Okey. So baru kita boleh masuk kat sini. MA nak cari. VA 100. MBVB kita dah dapat kat sini dah 40. Okey. A berapa nilai A kat sini? Mana satu A? H2SO4 ke NaOH? H2SO4. So berapa nilai H2SO4 kat depan? 1. 1. Okey, 1 per 2. 2. Okey, per kotak kartikkan rumah. Deng-deng-deng, naik atas. MA darab 100 darab 2. 200 MA sama dengan 40.
So MA sama dengan 40 bagi 200. Tekan kalkulator. 0.2 mol DM negatif 3. Okay. Alright. Lagi. Ini dia ada diagram. Ini adalah diagram titration. Ha, proses penyutralan. Nama proses, proses penyutralan. Tapi kalau dia kata method, kaedah yang digunakan, kaedah pentituratan, titration. Ha, inilah diagram dia. Okay, diagram untuk titration lah. Dekat atas ni, dalam burette ni, kita akan letak asid. Asid sulfurik ke, asid nitrik ke. Asid memang duduk dekat burette. Okey, yang bawah ni untuk alkali. Okey, larutan natrium hidroksida. Ini adalah proses titration. Okey. So diagram 10 shows the apparatus setup for the neutralization reaction between strong acid and strong alkali. 25 cu of sulfuric acid. Okey, so ini VA neutralize. 50 cu of 0.1 mol sodium hydroxide. Ini VB. Ini MB. What is the molarity of sulfuric acid? So, dia suruh cari VA. Sama. MA, VA per MB, VB. Sama dengan A per B. Molarity acid. Nak cari VA 25 divide by 0.1 times 50 equal to A per B. Macam mana? Apa kita kena buat? What do you have to do? Equation. You kena buat equation. So, apa formula acid sulfuric? Apa formula acid sulfuric? H2SO4 plus sodium hydroxide. NaOH. NaOH. Aero. Dapat apa? Na2SO4. Na2SO4 plus H2O. Okay, balance kan. Natrium ada 2, kita letak 2. Hydrogen 2 campur 2, 4. So kat belakang kena letak 2. 2. Okay. So berapa nilai A per B? Satu per 2. 1 over 2. Okay. Lepas tu, perkotak-katikan rumus. MA times 25 times 2. So awak ada 50. MA equal to 0.1 times 50 dapat berapa? 5 eh? Yeah. So MA equal to 5 divided by 50. So dapat 0.1. Semua orang dapat tak? Damia? Damia? Dapat. Dapat eh? Okay. Teruskan. Sikit lagi. Okay, cuba try. Suruh korang tunjuk apa yang korang kira tu. Tapi Dah. Dah. Rushaizrin ada ke? Ada. Ada. Rushaizrin sebut, cikgu tulis. Apa awak punya jalan kerja kat situ? 20 times 0.1. Oh, terbalik. Cikgu ajar lain. Rushaizrin lain.
Memang dia dah tu betul tau. Tapi bila panggil apa? Ru ke? Ru Syazim panggil Rin. Boleh je. Boleh. Okay. Bila memang jawapan Rin tu betul. Tapi Rin transfer nilai tu salah. Sebanding M dia adalah 0.1. V dia adalah 20. So Rin dah terbalik kat situ. So lepas ni jangan buat lagi eh. Okay. So kita buat 0.1 times 20. Okay. Lepas tu. Lepas tu MB times 50. Okay, good. Equal to? 2 over 1. 2 over 1. Okay, then? Lepas tu dapat 2, darab silang. 2 okay. Equals to 100 MB. Okay. Alright. Lepas tu MB equal to? 0.02. 0.02. Okay, semua orang dapat ke A? Dapat. Adina? Dapat. Adina ada tak? Ada, dapat. Adina dapat tak? Dapat. Okay. Alright, next, next. Okay, ni. Ha, ni dia lain sikit. Walaupun dia macam lain sikit, tapi kalau kita ingat je neutral line tu, itulah persamaan dia, so kita boleh. Ni adalah penyucilan kan. So bila penyucilan, confirm lah sebenarnya pH dia 7. Tapi kita tak pasti lagi. So kita kena cari dulu nilai VA tu. Dapat nilai VA tu baru kita boleh tentukan nilai pH dia. Cuba masukkan dulu dalam MAVA equal to MVVB. Dapatkan dulu nilai VA tu. Berapa nilai VA yang awak dapat? Ada yang dapat tak? Tengah kira. Okay. Boleh ke tu? Cikgu boleh tak ini? Cikgu tunjuk. Ha? Cikgu tunjuk boleh ke? Okay. Table 1 shows the pH value when a certain volume of 1.0 mol negative 3 hydrochloric acid. So molarity A dia kita dah ada. VA dia ada pelbagai jawapan dekat sini. Kita tak tahu yang mana satu. Okay, is added to 25 cm cube of 1.0 mol dm negative 3 sodium hydroxide solution. So ini adalah VB, ini adalah MB. So bila kita tahu, oh ini adalah alkali dengan acid. So confirm dia adalah tindak balas penyucilan. So bila penyucilan kita akan guna macam biasa MAVA, MBVB. So MAVA per M.
M B V B equal to A per B. M A dia dah bagi 1.0. V A kita tak tahu yang mana satu pun untuk proses penyucilan. Kita tak tahu. Okay. M B 1.0. V B 25. Okay. A per B bersamaanlah macam biasa. A C L plus N A O H. A rho and ACl plus H2O. So, dia dah balance. So, 1 over 1. 1 over 1. Okay. So, VA kita dapat 25. Okay, 25 kat sini lah. Bila kita dah nampak 25 cm cube yang dia pakai untuk penyutralan. So, kalau penyutralan, berapa standard nilai pH untuk penyutralan? Sebab itulah automatik. Terus jawapan dia 7. Sebab sekarang ni kita nak sahkan berapa isi padu yang ditambah dalam tindak balas ini. So bila kita dapat penyucilan ni dia tambah 25. Kebetulan 25 tu memang nilai X yang dia nak cari. So confirmlah dia adalah larutan yang neutral. So pH dia adalah 7. Okay. Right. Okay, 64. Okay, cuba. Tak boleh cakap je, cikgu ajar. Cikgu, jawapan dia A ke? Jawapan dia A. Cikgu dapat lain sikit ke cikgu salah? Orang lain? C. Orang lain dapat A. Dapat C. Kat mana kita tu? Okay, kita tengok. Kita try eh. M A V A equal to M B V B A per B. Okay. What is the volume of 1.0 mole DM negatively sodium hydroxide solution? So, dia suruh cari VB. Dia dah bagi MB. Which can neutralize 25 cm³ of 1.0 mole sulfuric acid. So, VA, MA. Okay. So, maksudnya kat sini kan bila korang dah pandai mengira. Cuma mungkin kita tersalah identify. Ini apa eh? Ini apa lah kat situ? Okay. So 1.0 BB equal to A per BA. Kat depan ni lah H2SO4 ni A. So 1. B and AOH 2. So 1.0 darab 25 darab 2 50. 50 tapi tu ni 25 50. Sama dengan BB. Yang tu terus jawapan. Kat mana Alia? Alia terbalik kat mana? Saya salah kat MA dengan tu. MB. Tak apa. Okay, lagi. Alright. Ni dah mula dah. Dia dah bagi H2J lagi. Mula cara cikgu ajar tadi.
Boleh. Cikgu. Ya. Yeah. Tak dapat. Tak dapat eh. Okey, kita try buat apa? Okey. Alright. A dibase acid H2J. Kenapa dia guna dibase? Sekarang ni diprotic. Okey, samalah maksud dia tu tau. Dibase ataupun diprotic maksudnya dia ada dua ion hidrogen. Has the concentration of 0.5 mol DM negative 3. So, ini adalah untuk acid MA. Okay. Letter J is not the actual symbol of the element. What is the volume of potassium hydroxide? So, dia suruh cari VB. 1.0 mol DM negative 3. So, ini adalah MB that can neutralize 2.5. Oh, salah ni. Bahasa Melayu macam ni dia lain eh. Patutlah korang tak boleh. Ni. Ni adalah 25. Ni adalah VA. 25. Haa. Rasanya sebab ni kot korang tak boleh. Okey, kita tengok eh. So, MAVA equal to MBVB sama dengan A plus B. MA dia nak cari, MA nak cari ke tak? MA dia dah bagi tadi. Okey, MA 0.5, okey. Darab VA 25, okey. Bagi dengan MB. MB nak cari, betul. MB mana MB? Allah, cikgu salah ke kat sini? Cikgu salah lah nak. Haa, okey. 0.5, tak ada siapa pun tegur cikgu ya. Cikgu salah. Okey, betul tak? MA 0.5, okey betul. VA 25, okey betul. Kepekatan 1.0, Masya Allah. 1.0. Okey, kita baca lagi sekali. Okey, cikgu pun membandingkan awak. Okey, jadi. A dibase acid H2J has the concentration of 0.5 mol DM negative 3. So, itu adalah molarity acid. Okay, betul. Sini cikgu dah tulis 0.5 eh. Okay, letter J is not the actual symbol. Okay, tak ada kaitan. What is the volume of potassium hydroxide KOH? Oh, dia nak cari volume. Ni adalah VB. Dia tak tahu. VB dia tak tahu. K of KOH 1.0 mol DM negative 3 NB. Okey, betul lah cikgu buat tadi. That can neutralize. Okey, ni je lah salah eh. Nilai dia adalah 25 cm3. Okey, tu tak jap. Cikgu dah kira tadi. Takut cikgu guna bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris je tak sama pula. 25, okey betul. Okey. Alright, equal to A per B. Okey, kita buat dia punya persamaan. H2J plus KOH aero. Tadi kita dah cakap tadi kan? Kita cakap tadi dua ni mesti datang daripada J. Sebabnya kat sini ada H plus dengan J tu minus. So J tu minus. Dia negatif mesti tertarik dengan yang positif. K plus dengan J tu minus kita dapat K tu J. Tu K2J bukan KJ. Kali saya malu dia. Okay. Plus H2O. Alright. Okay, ada dua. Kita letak dua. Hidrogen kita jadi empat. Kita letak dua. Okay. Lepas tu kita masuklah kat formula ni tadi. Okay, cikgu padam balik. A per B ni kita terus je ganti. Dengan nilai dia. So nilai dia akan jadi 1 per 2. H2J ada 1, KOH ada 2. Okey, lepas tu kita darab. 0.5 darab 25 darab 2. Okey, dapat berapa? Apa nilai kat sini? 0.5 darab 25 darab 2. 25. Darab dapat 25. Ha, dah lah, teruslah dapat jawapan ni. Oh, salah tak boleh tadi sebab 2.5 tu kot. Ya. Yeah. Okay. Alright ni. Ada sikit lagi. Berapa je? Ada 3 lagi kot. Okay, ni pula.
66 dapat berapa? Saya dapat A. A, orang lain? Orang dapat A ke? Okay, 66 dapat A. Is ada ke Is? Is ada tak? Okay, Is. Is baca Is. Is punya jalan kerja tu cikgu nak, nak tulis? Nak check betul tak? Is bacakan persamaan dulu. Dapat tak 10 tu? Dapat M E jap. Cuba Is baca cikgu tuliskan. M E M E. Oh, bagus. Dia tulis kat cek ya. Alamak, jap. Cikgu tengok jap. Oh, cikgu pun boleh tengok kat sini. Okay. Okay. 1.0 darab BA bagi dengan 0.4 darab 50. Okay, sama dengan. Okay, sama dengan berapa? Mana tak. Mak, cikgu rumah saya bising. Rumah saya lagi bising is anak saya 7. Yang bongsu kembar. You kat bawah tu. Is sama dengan berapa is? A per B tu berapa? Baik. 2 per 1 ke cikgu salah? 2 per 1 eh. 2 per 1 ke 1 per 2? Eh. Eh. Haa. 1 per 2. So kita dapatlah VA kita 10. Okay. Wan Alia. Wan Alia dapat tak? Wan Alia dapat? Okay, alright. Sikit lagi ada 3 soalan lagi. Eh, habis dah? Eh? Oh, lo habis dah? Kenapa dekat cikgu punya kat sini ada lagi? Okay. So, penutralan selesai. So, tadi cikgu sebut tentang kaedah titration. So, titration kita baca sikit. Macam habis awal kita hari ni. Orang pandai sangat. Titration, apa itu titration? Okay. Titration, a process to determine the volume of acid needed to neutralize a known volume of alkali. Maksudnya kita buat proses titration tu tadi untuk tahu, untuk kaji berapa sebenarnya jumlah isi padu yang diperlukan untuk proses penyucilan. Okay. So, concept of titration. An acid of known concentration is carefully delivered from burette to completely neutralize a known volume of alkali and a few drop of indicator in a conical flask. So at the end point, apa tu end point? The point at which volume of acid completely neutralize the alkali. Okay, apa benda cikgu tu? Bibi-bibi dia risalkan. Alamak ni ada. Kita baca dulu kan cikgu tunjuk gambar dia. Okay, acid-base titration. Nah, ni benda yang samalah. Cuma kita summarykan. Reaction, oh, tak boleh conteng. Reaction of an acid and a base that produce salt and water. Kenapa? Sebab titration ni adalah proses penutralan. Okay, titration is a very useful laboratory technique in which one solution is used to analyze another solution. Kita guna satu solution untuk analisis solution yang lain.
An acid of known concentration is carefully delivered from urine to completely neutralize a known volume of alkali in a conical flask. Acid-base indicator is used to detect the end of titration. Contoh indicator, methyl orange, phenolphthalein and Nemus paper. Okay. The point at which the color of the solution change is called the end point. Apa ni? End point lah, perubahan warna lah. Ha, ini dia. Ha, ini kaedah dia lah. Maksudnya kita nak menutralkan, contoh kat sini dia nak menutralkan sodium hydroxide. Okay, dia nak neutralkan sodium hydroxide. So, dia akan pipetkan, tadi dah cakap kan, dia kata known volume. So, dia dah tahu dah volume berapa yang dia nak guna. So, dia guna 25 cm3 sodium hydroxide. Dia transfer dalam conical flask. Okay, transfer the sodium hydroxide and AOH solution into a conical flask. Add 2 or 3 drops phenolphthalein. So, dia guna indicator phenolphthalein. Phenolphthalein ni kalau dalam alkaline, dia akan dapat warna pink. Merah jambu, pink. So, bila dia neutral, dia akan jadi colourless. Pink tu colourless. Okay. Lepas tu, dia dah letak dalam conical flask. Barulah kita akan titratekan dengan asid. Asid mesti letak dekat burette. Kita akan titiskan. Ni dia kata add hydrochloric acid drop by drop into the alkali solution. Swirl the content of the flask. Maksudnya flask tu kita kena swirlkan dia. Kita jatuhkan. Kita keluarkan burette. Kita keluarkan asid tu drop by drop, titis demi titis ke dalam alkali. Sebab apa? Kita nak dapatkan the exact value of end point. Kita tak nak dia terlebih penutralan. Okay, sebab kita tahu tadi tau, dalam kelalang ni dia warna pink. Pink tu macam mana jap? Ada rasanya? Ini. Ni. Dia nampak purple kan? Tapi kita, walaupun awak nampak dia purple, dia memang macam purple. Tapi kita punya terms pink. Okay. So, bila kita dah bubuh indicator tadi, phenolphthalein, kita akan nampak warna pink. So, kenapa kita kena titis sambil swirl? Maksudnya kita, goncangkan conical flask tu. Sebab kita nak betul-betul dapat end point dia. Titik di mana dia betul-betul mula menutralkan larutan tu. Kalau kita bubuh terlebih, maksudnya warna dia akan jadi colourless tau. So sometimes bila kita terlebih bubuh asid, so dalam ni akan jadi berasid lah. Sebab itulah kita kena bubuh setitis demi setitis. Bila setitis tu, satu drop tu dia dah terus tukarkan solution tu jadi tidak berwarna. So itulah end point dia. Tapi kalau kita bubuh drop banyak-banyak-banyak, dah terlebih. So dalam ni dah tak neutral lah. So nanti korang, batch awak dengan batch yang kertas 5 tahun ni ada amali kertas 3 kan? Kertas 3 memang kena buat amali seorang-seorang. So inilah tips yang awak kena ikut lah. Dropkan dia titik by titik. Kena kawal lah ni dia punya ni. Okay? Habis! Awal setengah jam. Oh, potonglah nanti potong. Potong duit cikgu. Tuan Cikgu, ada apa-apa nak tanya tak? Ada apa-apa nak tanya tak? Tanyalah apa-apa. Setakat ni okey tak? Sebab ini memang habis dah ni. Sebab asid dan base ni memang habis. Tinggal untuk masuk salt je. Cuma Cikgu tak prepare lah untuk salt. Sebab Cikgu rasa macam ini memang untuk 2 jam punya pembelajaran ni. Orang je laju. Cikgu. Apa nak tanya tak? Panalia? Saya nak tanya cikgu boleh tak ajar ionic equation? Oh, boleh. Okey, kita try. Sekejap cikgu nak contoh kat mana sebab dia PDF. Okey, kat sini. Cantik. Okey, nak buat ionic equation, kita buat persamaan kita dulu. KCl plus Mg A rho Mg Cl2 plus H2. Okay.
Untuk buat I need equation, ada, okay, kalau cikgu, cikgu hafal 5. Okay, ada 5 benda yang tak boleh pecah. Cikgu sebutkan anak murid cikgu tak boleh pecah ataupun tak boleh ionize lah. Anak murid cikgu, cikgu kena guna ayat yang diorang selalu dengar. So, itu akan lagi mudah untuk faham. Okay, so yang pertama, logam. Logam oksida, gas, air dengan GTL. Apa itu GTL? Garam tak larut. Tak masuk bab garam lagi ni. Tapi tak apa, korang dah tahu tu GTL. Okay. Alright. Okay, contoh logam yang dia tulis single-single lah. Mg, Zn, ini adalah logam. Kalau logam oksida, ada MgO, ZnO, dia ada logam, dia ada oksida. Okay. And then gas, common biasa yang ada H2, CO2, apa lagi? SO2, tapi selalu dalam tindak balas acid base, tu benda ni lah. Okay, air standard, GTL, okay, macam mana nak hafal GTL? Korang dah hafal belum GTL tu? Sekejap, kat mana cikgu nak tulis? Sekejap cikgu. Cikgu tulis kat bawah. Okay, ni untuk clue garam. Tapi cikgu ajar bahasa Melayu tau. Okay, semua garam nitrat. Ah, boleh lah cikgu try bahasa Inggeris. Okay. Garam nitrit. Nitrate, right. Semua larut. Semua garam nitrate, right. Right je. Nitrate, right. Right. Lebih kurang kan perkataan dia. So, right. Maksudnya, semua garam nitrate larut. Ini adalah GL. Larut. Okay. And then, garam nitrate, kita ada garam kalau nak nikah. Cikgu ajar macam ni. Kalau nak nikah pun sama. Semua garam dia adalah larut. GL. Okay, lagi semua garam klorida, semua garam klorida, cikgu ajar klorida. Klorida, ida, ida, semua GL tau. Kecuali, kecuali ida kata bahawa aku handsome. Ha. Semua garam klorida larut kecuali 3 benda ni. Apa 3 benda ni? Ida kata bahawa aku handsome. PBAGHG. Kalau tak nak power, tukar papa pun boleh. Okay. Lagi garam sulfit. Ha, ni bahasa Inggeris pula. Sulfit kan? Sulfit head. GL. Ni semua larut. Tapi sebabkan sulfit head benci. Head tu benci, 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 benci. Benci siapa? Okay. Kecuali power cakap banyak. Maksudnya garam sulfit semua larut. Kecuali 3 benda. Power cakap banyak. Ataupun papa cakap banyak pun boleh juga. Okay. Lagi garam karbonat. Garam karbonat ni special sikit. Garam karbonat GTL. Semua tak larut. Okay. Garam karbonat semua tak larut. Kecuali yang atas tu tadi. KNA dengan NH4. Maksudnya garam karbonat semua GTL kecuali 3 benda tu. Alright, so yang belah kanan yang cikgu tulis tu, yang selain-selain tu masuk kat sini lah. Dia adalah benda yang tak boleh dipecahkan, tak boleh diceraikan kepada ion positif dengan ion negatif. Okay, kita try buat ini. HCl adalah asid. Ada tak asid dekat 5 benda yang cikgu tulis ni? Ada tak asid? HCl. Tak ada kan? Tak ada pun perkataan asid kat sini. Tak ada. Yang ada logam, logam oksida, gas, H2O, GTL. So, bila tak ada dekat situ, means kita boleh pecahkan dia. Kita boleh ceraikan dia kepada ion yang dia ada. Iaitu H+ dengan Cl-. Tu maksudnya tu ceraikan tu. Okay? Alright. Kita balance dulu sekejap. Lupa pula cikgu. Okay, kita balancekan dulu apa MgCl2. So, kita letak 2 kat depan. Okay, dah. Okay, bila kita dah ceraikan dia, kita mesti kena letak yang balance ni juga.
So bila kita kata 2HCl, so kita ada 2H plus dengan 2Cl minus. Okay. Plus Mg. Mg ni logam. Logam ada dekat sini. Ah, kat sini. So tak boleh pecah. Bila tak boleh pecah, maksudnya kita salin balik bulat-bulat. Mg. Okay. Aero. Ah, ini adalah garam. So nak tak nak kena hafal juga benda ni. So MgCl2 adalah garam klorida. So bila klorida, kita tengok dekat clue klorida je lah. So klorida kata semua larut kecuali power aku handsome tadi. PbAgHg ni je tak larut. So MgCl larut ke tak? Larut. Larut. Bila larut kita boleh ceraikan dia. So kita dapat Mg2 plus dengan 2Cl minus. Kenapa 2? Sebab ada 2 kat sini. Okay. Plus H2. Ada tak H2 kat tepi-tepi tu? Yang 5 benda tak boleh tu? Tak ada. Ya ke tak ada, Adina? Ada gas. Sini gas. So bila ada, kita salin je bulat-bulat. Tak boleh nak buat apa-apa. Tak boleh usik. Pendek katanya 5 benda tu, kalau ada dekat situ, kita tak boleh usik. Kena salin je balik. Ni geng-geng VVIP ni. Barisan soft depan. Okay. Lepas tu kita potong-potongkan ion yang sama. So 2H plus dekat belah sini ada tak yang sama dengan dia? Ada tak? Tak ada. Tak ada. 2Cl minus? Ada. Ada. So bila ada kita mati-mati. Ya, potong kasih. Macam tu. Mg ni Mg, yang ni Mg2 plus. Sama tak? Tak. Tak. So tak boleh nak potong. So dapatlah persamaan ion kita. 2H plus plus Mg aero Mg2 plus plus H2. Ha, gitu. Kita buat lagi. Buat lagi sekejap. Asyik apa? HNO3. HNO3 plus ZNO. Okay, dapat apa? Apa garam kita dapat? ZNO3. ZNO3 kurang tepat. Kita betulkan balik. ZN bracket NO3 tu. Zn NO3 bracket 2 plus hasil sampingan dia. Asid campur alkali ataupun base dapat salt and H2O. H2O. Dia sebenarnya kan korang tengok kat sini tau. Dia yang beza dia dekat sini je. Sini. Kalau asid memang sama kan. So kau tengok ni bila logam tak ada O, tak adalah O kat belakang, tak ada. Tapi bila ni ada O, ada O. H2 dia sama je, kan? Okay, lepas tu balance kan. Nak letak apa di mana? Nak letak apa? Letak 2 depan HNO3. Kita letak 2 dekat sini lagi. Okay, dah balance dah. Okay, dah balance baru kita tengok. HNO3 boleh cerai ke tak? Boleh. Boleh. Okay, kita ceraikan dia. So, dia akan jadi 2H plus plus. NO3 minus. Ya, NO3 negatif tapi ada 2. Kenapa ada 2? Bila nombor depan maksudnya dia untuk H, dia juga untuk NO3. Sebab tu ada 2. Okay, plus ZNO. Boleh pecah tak? Boleh usik tak? Tak. Tak boleh sebab dia adalah logam oksida. So bila tak boleh usik, salin je balik. Okay. Aero. Okay, zinc nitrat. Larut ke tak larut? Larut. Nitrate. Nitrate confirm larut. So bila larut,
Boleh pecah ke tak boleh pecah? Boleh. Boleh. So kita dapat Zn2 plus plus 2NO3 minus. Yeah. 2NO3 minus. Very good. Plus H2O. Boleh usik tak? Tak boleh. Tak boleh. Okey. Mana yang mati-mati? 2NO3. NO3 kita mati-mati. So dapatlah 2H plus plus ZNO arrow ZN2 plus plus H2. Macam tu lah. Boleh? Boleh. Ada lagi? Boleh. Alia nak tanya apa? Alia? Kita try satu lagi kan. Cikgu padam ni dulu. Sebab cikgu nak bagi satu jalan singkat. Cikgu kena bagi korang faham ni dulu. Lepas baru boleh cikgu ajar jalan jahat. Yang ni dah faham tau? Dah faham kan? Dah. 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 Okey, cikgu nak bagi satu jalan singkat. Sebentar ya. Bagi cikgu formula acid sulfuric, please. Acid sulfuric, formula dia apa? H2SO4 plus kalium hydroxide. Kalium hydroxide. Okay. Oh, lupa bahasa Inggeris potassium hydroxide. Alamak, anak-anak. KOH. Aero. Okay, garam kita apa? K2SO4. Okay, betul. K2SO4 plus H2O. Okay, kita balancekan dulu. Kita letak dua. Kita letak dua. Okay, asid boleh cerai. Tak jadi masalah. So, kita dapat 2H plus plus SO4 2 minus. Alkali? Alkali boleh bercerai tak? Tak. Tak? Kat mana tak tu? Boleh. Boleh. Logam oksida je tak boleh. Kalau alkali boleh. Yang ada OH tu boleh. Yang ada O je tak boleh. Okay? So kat sini kita dapat 2K plus plus 2OH minus aero. Potassium sulfate. Sulfate kat sini. Sulfate, hate, hate, benci, papa cakap banyak. So, K, larut. So, larut boleh cerai. 2K plus, plus SO4 2 minus, plus air kat sini tak boleh cerai. Salin je balik. 2H2O. Okay, mana mati-mati? SO4 mati-mati. 2K plus pun mati-mati. So, kita dapat 2H plus plus 2OH minus aero 2H2O. Bila dapat nilai yang sama ni 2, 2, 2, kita kecilkan je. H plus plus OH minus aero H2O. Tak kecil pun tak apa. Tapi cikgu sebut je lah bila awak nampak rate tu sama, awak boleh kecilkan. Okay. Apa jalan pintas yang cikgu nak tunjukkan ialah bila soalan peneutralan antara asid dengan alkali, tak kira lah asid apa pun, alkali apa pun, at the end of the ionic equation, awak tetap akan dapat ini. Okay? So, itu jalan pintas lah. Bila soalan peneutralan, dia minta ionic equation, itulah jawapan dia. Tak payah lagi nak pecah-pecah. Tapi kena tahulah juga cara nak pecah tu supaya bila dapat soalan lain, awak boleh buat. Sebab tu tadi cikgu ajar juga. Tapi bila dah faham ni, cikgu bolehlah bagi jalan singkat untuk proses peneutralan. Mesti H plus, plus OH minus, aero H2O. Ada lagi satu untuk garam tak larut. Tapi cikgu tak nak ajar dulu sebab tak masuk lagi bab tu. Cikgu kena ajar dulu, baru cikgu boleh bagi tips singkat. Okay? Lagi? Okay tak? Siapa tanya tadi ya? Wan Alian. Okay tak Wan? Faham tak? I need equation? Faham. Okey, lagi nak tanya apa lagi? Tanya je.
Acid base, no. Acid base rasa korang okey ni. Yang garam eh. Warna-warna garam dah hafal belum? Belum. Warna garam. Oh, kita masuk sikit-sikit lah. Contoh kat sini. Okey. Kalau warna garam tu. Okey. Semua garam. Cikgu semayu. Cikgu dah study bahasa Inggeris dulu. Boleh je korang ni. Semua garam. Warna. Putih. Semua garam warna putih. Kecuali. Dia ada kecuali. Kecuali garam kuprum. Kuprum yang mana? Kuprum yang tiga ni je tau. CuCl2 yang common dengan asid tiga tu. CuCl2, CuSO4, CuNO3 bracket tu. Tiga-tiga ni warnanya biru. Okey, tapi kalau kuprum dua karbonat CuCO3, dia je special case. Warna dia adalah hijau. Okey. Alright, lagi ferum dua. Ferum dua tu cikgu suka guna gambar pokok. Gambar pokok macam ni. Main-main je kan? Tak ada main-main cikgu suka. Ha. So kalau garam ferum, ferum 2 warna hijau. Ferum 3 ni warna perak. Ini untuk ferum 3. Ha gitu. Ini je lah warna garam. Semua garam warna putih kecuali 3 common acid CuCl2, CuSO4, NO3 tu warna biru. CuCO3 warna hijau. Lepas tu ferum 2, ferum 3. Okay, so kita test. Kita tes mari. Okey, kalau garam MgSO4 warna apa? Ibu? Putih. Putih. NaCl. Garam kat rumah NaCl lah tu. Warna apa? Putih. Putih. Lagi apa? K2SO4. Putih. Putih. CuCl2. Biru. Biru. CuCO3. Biru. Ha? Hijau. Hijau. FeCl2. Cikgu ni memang gila tau. Korang redol lah. FeCl2? Hijau. Hijau. Fe2 SO4 bracket 3. Ha. Perang. Perang. Sebab apa perang? Sebab tiga ni mesti datang daripada ferum. Okay. So yang cikgu cakap ni adalah warna dalam bentuk solid. Okay. So kalau dalam bentuk larutan, dia memang kekal jugalah. Kalau biru, memang kekal biru. Ferum dua semua memang kita nampak. Ferum hijau perang kan. Tapi yang warna putih ni, rasa-rasanya bila jadi larutan, dia jadi warna apa eh? Kalau garam ni kita larut dalam air, daripada putih dia akan jadi warna apa? Perang. Nak buat air garam tak kat rumah, warna apa? Colorless. Colorless. Tidak ber warna bila dia dalam bentuk larutan. Ha, okey. Boleh. Kalau logam warna apa? Semua logam warna apa? Semua logam warna apa, Dik? Semua logam warna kelabu kecuali kuprum. Ha, dia beza tau. Kalau logam, logam macam zinc, Mg, Pb, Cu. Ini adalah logam. So, semua logam warna kelabu kecuali kuprum ni. Warna perang. Ini dalam bentuk logam. Dia warna perang. Tapi kalau dia dalam bentuk garam, itu CuCl2. Dia dah jadi warna lain. Jangan confuse. Okay? Lagi satu ada lagi. Action of heat on salt. Kesan haba ke atas garam. Itu nanti dekat bab garam lah.
Ada lagi tentang warna yang logam oksida apa semua tu lah. Okay, apa lagi nak tanya? So hari Khamis kita cuba bab garam. Bab garam ni cikgu ada satu nota tau. Nota tu memang daripada sekolah sasa, sains seremban. Cikgu memang guna benda tu je. Sebab benda tu memang simple dan kita guna tu je kita dah boleh jawab teka-teki bab garam. Bab garam ni dia macam ni tau. Dia banyak clue. Bila korang hafal clue dia, korang boleh jawab soalan. Dia tak ada benda yang fakta yang banyak-banyak. Dia macam ni. Dia akan bagi soalan dia. Dia akan bagi macam ni. X plus ini dia akan jadi apa. So memang ini kan warna kuning apabila panas. Benda tu yang kita kena hafal clue dia. Bila kita hafal clue dia, dia akan jadi mudah. Okay. Ada lagi nak request apa-apa? Ada masa lagi ni 12 minit? Nak tanya apa-apa tak? Ada yang tak masuk eh? Tinggal berapa orang je tu? Ya, serius lah. Ada yang terlepas cikgu. Oh, ada. Nak tanya apa-apa lagi tak? Tanyalah. Rusha Izri? Suka panggil nama dia. Nama dia sedap. Pelik-pelik nama dia. Rusha Izrin. Ya, cikgu. Ada nak tanya apa-apa tak? Tak ada. Tak ada. Alia? Tak ada. Tak ada. Kristina? Tak ada, cikgu. Damia? Tak ada, cikgu. Wan Alia? Tak ada. Is? Tak ada tak? Is tak ada. Wan Kaira? Kaira terkeluar cikgu. Terkeluar. Okey tak apa. Hana? Mana mana anak saya ni Hana? Hana pun terkeluar. Ya. Okey. Adina? Belum ada lagi. Belum ada lagi. Okey. So, tak apa ke habis awal ni? Awal 10 minit? Tak apa cikgu. Okay, so kita jumpa hari Khamis. Khamis boleh ke? Awak nak malam juga eh? Sebab siang ada kelas ya? Okay. So kita cuba hari Khamis tu untuk masuk bahagian garap. Okay? Alright, itu saja. Maaf kalau ada kekurangan kat mana-mana. Tersasul-tersasul tu, sorry. Jumpa hari Khamis. Okay? Okay, bye. Assalamualaikum. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Stay safe, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu.